Hai, video ini saya tujukan kepada anda yang suka dan gemar menyebar. Hai, video ini saya tujukan kepada anda yang suka dan gemar menyebarkan berita ataupun gambar-gambar palsu. Berita palsu ni ada macam-macam. Contohnya, bila ada berita pasal orang ternama sakit ke, dia sebarkan orang tu dah mati. Ataupun dia cedok gambar daripada entah tahun bila, entah dari mana. Lepas tu dia buat caption, kononnya benda tu berlaku di negara kita. Dan macam-macam lagi, nak-nak zaman-zaman COVID ni kan, yang di-share, dikongsi dalam WhatsApp group, macam-macam benda. Jadi soalan saya kepada anda yang suka buat benda ni ialah, apa yang awak dapat eh? Seronok sebab awak terpaling terkini, ataupun tiba-tiba macam tengok benda tu viral macam, ui seronoknya, apa yang aku buat ni viral lah, padan muka semua orang kena tipu, bestnya aku rasa famous macam selebriti jap. Cuba jawab, saya betul-betul nak tahu apa yang awak dapat.